Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Allahumma salli ala Muhammad Amma ba' a. Hari ini saya ingin bercakap lagi tentang All mightiness dan All powerfulness of God Kepada ahlul kalam Yang selama ni mendabik dada Konon-kononnya hampa yang paling betul Konon-kononnya hampa yang tahu tentang Tuhan saut cabaran. Jangan sembang kosong macam bagoi. Ha, ni saut cabaran ni. Ni tajuk dia. Aku dah post dah dalam community. Tengok kat situ. Sembang oi oh, orang lain semua tak tahu, hangpa saja yang paling tahu. Lalah terbuka rahsia, hangpa yang paling bangang yang aku nampak. Tak apalah kalau hangpa nak kemenangan kami bagi hangpa kemenangan percuma 10-0. Kami bagi kemenangan siap-siap. Sebab kami bukan orang yang perlukan kemenangan. Kami perlukan kebenaran fakta, kebenaran dalam berhujah. Itu yang kami nak. Kemenangan kami tak mau. Kepada ahlul kalam, sampai bila lagi hangpa nak sembunyi diri ni, nak duduk dalam gua? Ni dah kali ketiga dah aku panggil hangpa keluar. Keluarlah kita berhujah. Ha, Alif Nero nak berhujah dengan hangpa nampak tu. Takkan takut kot? Kata paling pandai ada PhD Konon-konon orang tak belajar sifat 20 tak kenal Tuhan Haa keluar mai Kita nak tengok Nafsiah tu sifat Tuhan ke tak sifat Tuhan nafsiah tu Haa Kodim tu sifat Tuhan ke tak Kianuhu binafsi Nafsi tu sifat Tuhan ke tak Haa try keluar tengok Jangan duk gebang kot belakang macam bagus Gebang kot belakang semua orang boleh buat lah Keluarlah berhadapan dengan Alim Nero Ardi Takkanlah dengan Alif Nero pun Ampua takut. Dia siapa? Ha? ha Ampua kan ada nama. P.U. Faiz. Ustaz Nodokui. Selama ni Ampua punya sembang, pumpang, pumpang, pumpang. Alif Nero ajak Ampua jumpa. Ampua tak apa ni. Tak apa. Buat live dalam YouTube pun tak apa. Tak ada masalah. Tunjukkan kebenaran bahawa Ampua tu menguasai ilmu. Tunjukkan kebenaran bahawa Ampua benar-benar faham Ahlul Kalam ilmu kalam dan segala-gala tentang kalam. Jangan hanya pandai berkalam tapi tak tahu apa satu. Aku hentam sifat 20, tak ada sekok pun yang berani bantah. Aku hentam Nur Muhammad, tak ada sekok yang berani bantah. Habis hampa ni belajar nak Kalau kena genu Nur Muhammad, orang ni tak kena Tuhan, orang ni tu tak kena Tuhan, tak kena semayang, tak kena posa, tak kena Quran. Hampa kena ke? Genu Nur Muhammad ke, gen kalam ke, keluar. Jangan duduk sembunyi macam dengan orang bodoh. Aku nak tengok Tok Wali mana yang mana nak tolong geng-geng Nur Muhammad ni. Aku nak tengok sejauh mana kehebatan Ahlul Kalam dalam mempergunakan ilmu kalam tu. Konon oh orang tu tak tahu apa, orang tu tak tahu apa. Ni, kitab hampa tu yang tak ada apa. Kitab yang hampa baca tu adalah kitab yang sia-sia. Kitab Ahlul Kalam adalah kitab yang logik dia tempat datung sampah. Ahlul Kalam, jawab ah. Tempat kitab Ahlul Kalam bukan setakat ditung sampah. Bahkan lebih layak di dalam lubang tandas. Keluarlah kalau hampa rasa kitab hampa yang paling power dalam dunia. Bagi aku, kitab-kitab Ahlul Kalam semua layak duduk kat lubang jamban je. Tak layak untuk dijadikan akidah sama sekali. Selepas tu, orang-orang Ahlul Kalam, dia perasan dia pandai. Tapi sebenarnya dia bodoh. Kepada geng Ahlul Kalam Keluar Aku kata Sahut cabaran Alif Nero Ardi ni Aku nak tengok Tradisi Ahlul Kalam tu Power sampai terang mana Kami bawa tradisi Biasa je Tradisi Abrahamai Tradisi Semitik Jadi Selama ni yang hampa duk cerita dalam Malaysia orang lain ni kapiak mujassimah musyabihah kerana tak tahu mentakwil ayat Quran keluar aku kata tunjukkan kemampuan hampa mampu memahamkan manusia dengan ilmu kalam. Kalau setakat hampa punya kitab ahlu kalam tu, level lubang jamban saja yang layak. Tak sembang tinggi lah. Kalau betul kata kita hampa tu hebat, sabut cabaran Alif Nero Ardi. Aku nak tengok. Waktu ujah hampa tentang nafsiah, tentang khadim, tentang kaya nuhu binafsihi. Waktu kita nak tengok dengan tradisi hampa yang ambil daripada falsafah Yunani Pagan Dengan tradisi Abrahamai Yang berpegang kepada tradisi Semitik Mana yang lebih power Jangan duk bangga lah setakat level PhD Usuludin Lubang jamban Kalau betul level PhD hampa tu power Ni sambut cabaran Alif Nero Ardi Aku nak tengok macam mana hampa berhujah dengan dia Setakat PhD hangpa tu tak ada nilai ah. Ngaji pada benda-benda yang bukan daripada Islam nak mengaku ada PhD. Pasal apa aku kata? Sijil PhD Usuluddin tu layak di dalam lubang jamban sebab Abdul Qahir Al-Baghdadi mengatakan dia menolak kalam Imam Malik, kalam Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, kalam Imam Al-Khalansi dan kalam Imam Ibnul Kulab kalau kalam ulama ni dah ditolak oleh Abdul Qahir Al-Badadi, kitab-kitab Usuluddin yang lain tu akan buat benda yang sama. Kalau kalam Imam Malik ditolak, apa nilai hangpa punya falsafah? Kalau kalam Imam Abu Hasan al Ashari pun dah ditolak, apa nilai akidah hangpa sekarang? Okey ah, eh? kita masuk part kedua. Pak kedua tentang orang-orang dulu tak pernah mempertikaikan Al-Quran lebih dahsyat daripada golongan Ahlul Kalam. Kalau dikatakan Yahudi, Nasrani dan juga Jahiliah tu kapiak, aku boleh buktikan bahawa Ahlul Kalam lebih kapiak daripada Yahudi, Nasrani dan juga Jahiliah. Aku bagi simple je ada kita dengar tak perkataan daripada golongan Yahudi mempertikaikan Nabi Musa bercakap dengan Tuhan bercakap dengan Allah secara langsung tolong tunjuk kalau ada tolong tunjuk bahawa orang Yahudi mempertikaikan Nabi Musa bercakap langsung dengan Allah Ta'ala kalau tak ada itu menunjukkan ahlul kalam lebih kapiak daripada Yahudi tu yang pertama yang kedua Adakah Hawariyun Sahabat kepada Nabi Isa Mempertikaikan wahyu-wahyu Yang diturunkan oleh Allah Subhanahu SWT Di dalam Injil Kalau ada tolong tunjuk Setiap kitab Allah Taala cerita tentang ketuhanan dah. Tapi mereka tak pernah bertanya, mereka tak pernah mempertikai, bahkan langsung tak mentakwil ayat-ayat tersebut. Mereka menerima ayat-ayat tersebut dengan keimanan yang penuh. Bagaimana ayat itu datang Begitulah mereka beriman Tetapi ahlu kalam Ubah perkataan Allah Ta'ala Kalau ikut perkataan Allah Ta'ala Allah istiwa atas arash Kapiak Hampa mengkafirkan orang yang beriman kepada Allah Ta'ala Adakah hampa masih dikira sebagai Islam? Mengkafirkan orang yang beriman dengan ayat Quran? Pada aku Orang yang berkata macam tu Kapiak Dua kalilah kapiak Ha. Dengan bukti yang nyata sebab orang dulu tak pernah mempertikaikan wahyu Allah. Tak pernah mempertikaikan wahyu yang menyebutkan tentang sifat-sifat dia. Yang ketiga. Pernah kita dengar orang jahilah mempertikai Al-Quran? Pernah kita dengar Abu Jahal, Abu Lahab mempertikai ayat-ayat Al-Quran? Hmm? Pernah Abu Jahal, Abu Lahab kata, Oh, Ar-Rahman al Arsy Tawak ni siapa pegang dia mujassimah musyabihah? Adakah? Sebab tu aku kata, orang jahiliah ni, dia punya level lagi bagus daripada Alokalam. Abu Jahal, Abu Lahab, dan mana-mana orang jahiliah pada zaman dahulu, tak, tak pernah mempertikaikan Al-Quran sebagaimana dilakukan oleh Alokalam. Adakah mereka tak faham Al-Quran? Adakah mereka tak memahami wahyu-wahyu yang diturunkan oleh Allah SWT kepada Nabi-Nya? Kenapa mereka tak mempertikai? kerana Yahudi, Nasrani dan juga orang jahiliah? Mereka berpegang kepada tradisi Abrahamai. Tradisi Semitik Abrahamai. Yakni mereka tak mentakwil sebarang ayat yang menceritakan tentang ketuhanan. Kenapa? Sebab mereka tahu, mereka faham, mereka tak boleh beyond daripada tu. Tetapi Ahlul Kalam adalah kelompok manusia yang paling kurang ajak dengan Allah Ta'ala. Paling kurang ajak dengan Nabi. Tak pernah ada Daripada Nabi beliau menyebut Allah mewujud bila makan tak pernah dah. Begitu juga dengan Allah Subhanahu tak pernah Allah Subhanahu mengatakan aku ni wujud tanpa tempat tak pernah. Bahkan asar yang disandarkan kepada Saidina Ali yang menggambarkan bahawa Allah wujud tanpa tempat Aksar tu adalah palsu sama sekali Dan Kepada ahlu kalam Dengar perkataan aku betul-betul Wallahi Wabilahi Wattallahi Saidina Ali tak pernah cakap macam tu Dan kalau hampa rasa hampa paling betul Sila jawab aku punya sumpah Memfitnah Saidina Ali menantu Rasulullah Bercakap macam tu Saidina Ali tak pernah mengatakan Allah wujud tanpa tempat Wallahi Wabilahi Wattallahi tetapi geng Ahlul Kalam ni dia punya setan tu sanggup memfitnah menantu Nabi. Jawab sumpah aku kalau hangpa betul orang yang benar. Bawa ajaran palsu, bawa ajaran setan. Oh, ini ahli sunnah wal jamaah. Sahabat-sahabat tak pernah bercakap lebih daripada Nabi. Sahabat-sahabat tak pernah bercakap lebih daripada Allah Taala. Tetapi geng Ahlul Kalam yang membawa ajaran setan ni sanggup memfitnah menantu Nabi. Betul-betul kurang ajak geng-geng ahlu kalam ni. Bercakap dan memfitnah kepada menantu Rasulullah. Lepas tu hampa nak mengaku kamilah yang paling benar. Sebab tu aku ajak jumpa dialog. Ajak jumpa dialog. Aku nak tengok hampa berhujah macam mana. Konon-konon kitab kamilah yang paling sempurna. Kalau tak sempurna pun hampir-hampir sempurna. Hampir kesemuanya adalah yang layak dimasukkan ke dalam lubang jamban. Kemudian hampa menghina ahli hadis. Sedangkan Imam Syafi'i di dalam kitab siar Alam An-Nubala, Imam Syafi'i kata, ikut ahlul hadis. Imam Abu Hasan Al-Asha'ari di dalam kitab Makalat Islamin menyebut ikut ahlul hadis. Tapi hampa mengkafirkan ahlul hadis sebagai mujassimah musyabbihah Semoga Allah Ta'ala melaknat orang yang mengeluarkan perkataan macam ni kepada mereka. Dan yang terakhir aku nak kata. Kepada Alu Kalam, jangan lupa sahut cabaran Alif Nero Ardi. Aku nak tengok sejauh mana hebatnya ilmu hampa. Ataupun sekadar berkukuk di tempat hampa sendiri. Keluarlah kalau berani. Tunjuk kejantanan, tunjuk kebenaran Ahlul Kalam. Bukannya sembang dalam kandang sendiri Seolah-olah hampalah jaguh Keluar ke alam nyata Sembang dengan orang yang benar-benar faham Baru kita tahu Sejauh mana kemampuan ahlul kalam Sekian Assalamualaikum